Assalamualaikum warahmatullahi dan salam sejahtera kepada bangsa Wallaberry sekalian Dua berita, dua-duanya berkenaan dengan dakwaan bohong rasuah dan kedua-duanya melibatkan orang-orang PN kabarnya Tetapi, betul ke macam tu? Kita intro dulu! <ini> Cerita ni macam ni tuan-tuan dan puan-puan sekalian Hari ini kita telah disajikan dengan dua berita pendakwaan terhadap dua orang insan yang dikatakan mempunyai hubungan kait dengan Perikatan Nasional ataupun sekurang-kurangnya kepada mana-mana pemimpin Perikatan Nasional. Yang pertamanya, hari ini anak MB Polis iaitu Syafiq Muhammad Syukri telah didakwa di mahkamah atas tuduhan mengemukakan tuntutan palsu yang orang kata apa begitu viral lah baru-baru ini. Tetapi berapakah nilai tuntutan palsu tersebut? kita ingatkan enam ratus ribu lah. Enam ratus ribu ringgit seperti mana yang telah digemar-gemburkan selama ini oleh anak anak papa dan mana-mana media. Rupa-rupanya nilai tuan tentang pasal itu cuma RM19,000 ribu ringgit sahaja. Taklah sampai enam ribu pun. Tak sampai seratus ribu ringgit pun masalahnya kan. Dia punya topah enam ratus ribu. Enam ratus ribu. Macam dululah kes Bini Yassin. Oh, konon-kononnya Janawi bawa sakau 600 bilion, 600 bilion. Tengok-tengok dikemukakan ke mahkamah, tuduhan adalah dalam puluh-puluh juta je nilai dia kan. Tapi tak apalah. Mungkin dapat diskaun kot rasanya kan. Tapi tak apa. Bagi saya lah kan. Tak kisahlah kalau anak yang Polis siapa sesiapa ke dia nak ke mahkamah. Silakan. Bicaralah seadil-adilnya dan cepat-cepat sikit kalau boleh. Jangan lambat-lambatkan. Sebab lagi lambat benda dorotan, nanti takut nanti orang kata apa, anak papa akan terus menjadikan benda ini sebagai satu orang kata apa, modal politik lah kan. Biasalah anak-anak papa. Dia ni bukan boleh. Benda baru dakwa, dia dah macam anggap salah. Dah. Benda baru tangkap, dia macam anggap salah. Dah. Tetapi yang 47 kes prima facie yang sebelah kaki masuk penjara tu, dia dia orang pula masalahnya kan. Tapi tak takpelah belakang cerita yang tu kita doakan agar perbicaraan berjalan lancar dan dilaporkan kes ini akan disebut semula pada 28 bulan Jun nanti which is hujung bulan depan. Yang keduanya, berita ini lebih menggemparkan. Tak ada angin, tak ada ribut, tak ada apa. Tengok-tengok mantan pembantu setiausaha politik kepada Hamzah Zainuddin iaitu ketua pembangkang iaitu Syed Amir Muzakir telah didakwa di mahkamah atas tuduhan rasuah bernilai RM350,000. Yang ini orang tak perasan. Tiba-tiba je muncul. Entah macam mana ceritanya, tengah-tengah pelopok Syed ame telah didakwa dekat mahkamah atas cedera rasuah yang tersebut itu. Jadi, satu lagi bahan lah untuk mengenakan perikatan nasional secara rasuah betul tak? Tetapi, berdasarkan kepada maklumat yang saya terima, nombor satunya Syed ame ini tidaklah lama menjadi setiausaha politik kepada Hamzah Zainuddin. Dikhabarkan, beliau cuma jadi setiausaha politik tak sampai 17 bulan pun, iaitu sejak zaman dia dalam UMNO lagi sebenarnya. Dan kemudiannya, beliau selepas dipecat daripada jawatan status politik kepada Hamzah, beliau dilaporkan berada dalam inner circle Farhaj Wafa Salvador. Sejauh mana benda ini betul atau tidak, Wallahu Alaihi Wasallam. Tetapi difahamkan kepada saya lah kan, dikhabarkan kepada saya, beliau merupakan antara watak yang sering muncul dekat MEIO. Macam mana nak tahu, MEIO ni disebut-sebut ada kaitan dengan Farhaj Wafa satu ketika dahulu. Tetapi ini cuma cakap-cakap sajalah. Tetapi itu dah ada tuan, -tuan sekalian. Memandangkan Syed Amir ini bukanlah setiausaha -setia politik Hamzah yang memang sekarang ini pun secara asasnya, pendakwaan beliau ini menimbulkan tanya-tanya tau. -tanya sebab yelah, kenapa tiba-tiba pula dia didakwa? Kenapa sekian lama baru nak didakwa sebagai contohnya kan? Mungkinkah dua sebab ini? Yang pertamanya mungkinkah beliau ini selama ini ditekan untuk mengenakan Hamzah tapi gagal lalu dia didakwa kerana kegagalan tersebut? Ataupun, ataupun mungkinkah pendakwaan beliau ini adalah satu lagi usaha untuk mengenakan Hamzah? Macam yang kita tahu, satu tekanan lain pernah dikenakan terhadap Hamzah Sanuddin iaitu anak beliau telah dihadapkan ke muka pengadilan atas tuduhan konon-kononnya menyorok minyak masak tetapi sebab sekarang pun bicara tak jalan-jalan jadi mungkinkah penahanan dan pendakwaan saya Amir ini merupakan salah satu dari cara untuk menekan Hamzah Sanuddin Wallahualam bisawab ini semuanya satu tekan-tekan politik saja kita tidak pasti lagi sejauh mana kebenarannya tetapi saya ingin ulangi sesiapa sahaja yang telah dihadapkan ke mahkamah di dan sebagainya kita harapkan agar perbicaraan dapat disegerakan dan keputusan dapat diambil sesegera mungkin. Bersalah atau tidak, itu lain cerita. Yang penting, jangan drag lama-lama kalau bolehlah. Sebab lagi drag, lagi benda ini akan dijadikan sebagai satu modal politik. Macam kes Anamzah lah. Sampai kesudah tak bicara. Dah setahun lebih masalahnya kan. Sebetulnya balik semula pun tak muncul-muncul masalahnya. Sampai sekarang anak papa masih menggunakan orang kata apa modal politik. Oh anak Hamzah suruh minyak masak. Anak Hamzah suruh minyak masak. Sampai kesudah. Padahal mamat tu bicara pun tak lagi masalahnya kan. Tetapi kita juga berharap agar kerajaan ini bertindak adil lah kalau boleh kan. Sebab apa? Sebab kalau berkaitan dengan orang-orang PN, laju saja korang nak dakwa itu ini dan sebagainya. Tetapi kita tak pernah dengar pula mana-mana individu dalam kemencang sumber manusia zaman Siva Kumar dulu yang dikaitkan dengan rasuah berilai lebih kurang ratusan juta ringgit dihadapkan ke mahkamah, didakwa dan sebagainya. Tak dengar pula kisah mereka macam tu eh, tidak. Yang kita dengar, ada yang dibentikan, ada yang ditukarkan. Itu saja. Tetapi tidak didakwa dekat mahkamah mana-mana. Jadi itu macam kurang adil lah sebenarnya kan. Undang-undang ini pelaksanaannya kena adil dan kena dilihat adil. Barulah orang akan percaya sebenarnya betul tak? Tetapi tak apalah. Kita cuma boleh bercakap sajalah. At the end of the day, kita serahkan saja kepada perbicaraan dan kita harapkan sekali lagi agar perbincangan ini dapat berlangsung dengan lancar tanpa sebarang penangguhan yang pelik-pelik dan yang utamanya keputusan cepat dicapai. Sebab apa? Sebab kita tak nak nanti macam saya katakan benda ini dijadikan sebagai modal politik yang tidak berkesudahan. Tetapi tuan-tuan, apa sahaja boleh berlaku dengan kerajaan ini? Sebab ialah kerajaan ini kan kerajaan mereka. Mereka boleh buat apa sahaja mereka suka tuan-tuan. Lagipun senyam tanda warna kita awal-awal kan? Kerajaan ni kerajaan kami. Jadi ikut suka kami lah. Paling kurang aku ada formula. Ni kau ada menteri berlambak-lambak ni satu formula pun tak ada. Otak letak dekat mana? Saya ulang! Sampai Abang Jamil mampus.